Hello, ripengrang. Jaksuan nak simak sekarang tiko ya cini kita buat video na. Selepas cina, alamula Facebook page rang na, Facebook page rang na, aru Instagram na, bye bye kat lah ha, video kat lah ha, alamula. Di kemana dah asal deh, bi on titi nak simak na, you video rang tayat tengah cina. Sekarang ni dah oh, ya bas kujok bye menangi. Beras kat lau dong bye mena nak song na video rang tayat tengah cina. Bagaimana kita salang nak cina video rang kaplok kat amat jarping rang. Sumi mak cakap tak kaya. Dah sale. Cingi mula aku kebarang aku nak siang nak kami sukat ken. Cingi bak ni mula orang gojok ambil no. Tahu juga no cak ani mana. Ya, ya no bas kau dia nak tunggu macam ya no kopi ya ha. Ya, ya dia sul susa sul su gojok kerpengrang. Haru yang ini full sil gapa bivaling juga ya. Jawa full jawa cun gapa. Pulangin selamat ripengrang. Asyik mang selin, kamera ngejar komeno agak apa ya ko? Ada tang dek cak sisi rakani kemen selin kaya. Arya ban, ikut ban dek selin kaya apa coba? Apa coba kita selah? Makabo gua bayangnya cungu deh. Pulang nama agak serong saja, tak apa pulang kosan lagi engah ya, ya apa pulang kita. Ayuh agak cuma, lebih orang ya saya mula deh, cai jok slim nak agak split cawe engah ha. Mula, nak simang mula cakap nama kerja komen warga net por lebih orang. Ada tanda nak tuk orang meng sungguh tuin ka, aro, dikit ada baju apa tuin ka ya, mah. Simang tuin kama tuin kerja komen warga net por. Mula ke poko, ni ke bijak sah ke bahasa gua. Muka apa inga cuma deh muka apa inga. Yan si nok, sini kanggal mandi nok pa jamba dongja. Ani nok lang. Ani nak kerja dong ya, pengrang. Ya ya ya, kita nak kuang tu sih. Ada ada berchingi bubble tea. Ada dah sih susu, nak sana kami sokat bayar dah sih susu, mesokat kita ada chinga. A chinga pijok ya, kau deh. Nok namja ni kawan. Ada ya, ini bapa ni nak bapa tu sih ya, nade. Pengrang masih mang kita nong eh, bapa sakan tiam. Jalung ini lepas yang cuma deh ang video ko like kabo komen kabo aro subscribe kau itu nang bo aro betul kau video ko macam nak kita ganti nak bo subscribe bo ya sam dah sana video deh isu ing pas ganti ko nuktela ya nong nong lain ha nak ko nuktela bye bye.